Almarhum Syekh Abdul Razak, ulama Kampung Sungai Parit, Pasir Panjang Laut, Setiawan, berkulusan Al-Azhar, Mesir. Beliau merupakan anak jati Kampung Sungai Parit, Pasir Panjang Laut, Setiawan dan dikenali dengan panggilan Tok Syekh oleh masyarakat setempat. Di peringkat awal, beliau menadah ilmu di Pondok Al-Masri Pulau Pinang dan terus melanjutkan pengajiannya di Mekah dan seterusnya di Al-Azhar, Mesir. Beliau di Mesir selama 6 tahun dan di antara salah seorang guru beliau di Mesir ialah Syekh Idris Al-Marbawi. Beliau juga merupakan anak saudara kepada Tuan Guru Haji Ghazali Arsyad Pondok Irsyadiyah Batu 26 Bagan Datu. Setelah mendapat kelulusan Al-Azhar Mesir, beliau pulang ke tanah air sekitar tahun 1939 dan bercita-cita membuka pondok dan beliau di antara merupakan calon untuk lantikan mufti kerajaan negeri Perak ketika itu. Dan hanya ketika itu, Syekh Abdul Razak dan seorang ulama lagi sahaja yang berkulusan Al-Azhar Mesir. Tetapi beliau dilantik menjadi qadi di Selama, Parit Buntar dan Bagan Serai selama 9 tahun 9 bulan. Setelah sekian lama beliau menjadi qadi, beliau diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan jatuh sakit dan kembali pulang ke Kampung Sungai Parit, Pasir Panjang Laut Setiawan dan beberapa lama kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan meninggalkan 9 orang anak dan seorang isteri iaitu Hajah Raja'ah binti Yunus. Moga Allah Subhanahu Wa Taala merahmati keluarga almarhum Syekh Abdul Razak dan moga almarhum Syekh Abdul Razak diampuni dosa-dosanya dan dirahmati serta dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin.